Madu bukan sekadar pemanis alami, tapi juga ubat semula jadi sejak zaman Nabi. Gabungkan ia dengan bahan dapur lain, hasilnya banyak masalah kesihatan yang ringan boleh diredakan. Madu dan lemon, elok untuk hilangkan sakit tekak dan batuk. Caranya, beras separuh lemon, campur dengan 1 sudu madu dan 1 cawan air suam. Minum waktu pagi. Bagus untuk detoks dan hilangkan sakit tekak. Madu dan halia, bantu legakan angin, sebu dan loya. Caranya, hiris halia nipis-nipis, rebus dengan air selama 5 minit. Tapis, campur dengan 1 sudu madu. Minum semasa perut rasa sebu dan loya. Madu dan kulit kayu manis berfungsi untuk kawal gula dalam darah dan bagus untuk jantung. Caranya, campur setengah sudu kecil serbuk kulit kayu manis dengan 1 sudu madu. Ambil pada waktu pagi semasa perut masih kosong. Madu dan cuka apple, bantu turunkan berat badan dan tingkatkan metabolisme. Caranya, larutkan 1 sudu madu dan 1 sudu cuka apple dalam segelas air. Minum sebelum makan. Bagus untuk kurus dan kawal selera makan. Madu dan bawang putih, kuatkan sistem imun badan. Caranya, rendam bawang putih yang diketuk dalam madu semalaman. Ambil 1 ulas setiap pagi dan rasai kelainan pada badan anda. Madu dan kunyit, berfungsi sebagai anti radang semula jadi, bagus untuk sakit sendi. Caranya, campur setengah sudu kecil serbuk kunyit dengan 1 sudu madu. Ambil setiap pagi. Madu dan air suam berfungsi sebagai detoks harian, bantu untuk lawas dan segarkan badan. Caranya sangat mudah. Bancuh 1 sudu madu dengan segelas air suam. Minum setiap pagi. Madu dan daun pudina, bantu legakan perut dan masalah penghadaman. Caranya, rebus daun pudina dengan air, tapis dan campur dengan sedikit madu. Minum lepas makan. Ia bantu perut jadi lebih lawas dan rasa lebih segar. Madu dan lada hitam membantu untuk kurangkan kahak dan redakan batuk berpanjangan. Caranya, campurkan secubit serbuk lada hitam dalam 1 sudu madu. Ambil waktu malam. Ia dikatakan boleh bantu cairkan kahak dan redakan batuk. Madu dan pisang, elok untuk sembelit dan beri tenaga segera. Caranya, lenyek 1 biji pisang masak dan campurkan dengan 1 sudu madu. Sesuai dinikmati waktu sarapan. Gabungan mudah ini boleh bantu anda atasi masalah ringan. Tapi ingat, amalkan secara sederhana dan konsisten ya. Jangan lupa share. Ingat makan, ingat rasa. Moga bermanfaat.